yang pertama ialah selesa, kedua kain dia sejuk, ketiga baju dia ringan, keempat dia tak panas dan dia sedap dipakai, yang kelima benda tu terletak kat atas badan, so dia nampak macam api tempah baju. Acam pilih pakai kurta ni sebab dia boleh mix dengan match lah, macam pakai seluar tracksuit ke, seluar slack, seluar jeans, macam yang Acam sendiri pakai seluar jeans, so memang sangat sesuai, nampak nice. Boleh pakai dengan kasut, slipper, boleh buat pergi masjid. Okay, feature Acam paling suka adalah pocket tu. Sebab pocket dia ada dua, actually ada tiga lah, tapi sebab kat dada dia satu. Dan sangat besar, boleh masuk power bank, duit raya. Baju ni sebab dia warna dia sejuk tau, so warna dia macam tak terlalu macam kontra lah, so warna sejuk, orang boleh tengok macam tenang je. Untuk orang yang berumur, bagi golongan yang berumur lah, dia pakai nampak muda, tapi untuk golongan yang muda nampak style. Sebab dia simple tau, tapi nice. Itu yang kita nak, Leana Closet.